Harumnya bau. Masak apa hari ini? Glass food sardin, bang. Glass food sardin? Tak pernah makan pun. Sardin ini dicampurkan dalam rempah sos dan tomato. Cubalah rasa keenakannya. Ma. Ini untuk Yati. Makanan ini juga berkhasiat. Glass food sardin, makanan kegemaran ramai. Yeah! Glass food sardin, satu lagi keluaran bermutu daripada kumpulan Barkat.